Apakah doa terbaik itu diamalkan bagi melembutkan hati anak-anak yang nakal? Di antara yang sering kita lupai ialah mak. Mak ni banyakkan sebut benda yang baik kepada anak. Kerana mak dengan ayah ni jauh masing mulut mak. Orang tanya Nabi, hak kita kena taat siapa? Allah dan Rasul. Lepas tu mak. Lepas mak, mak juga. Tiga kali Nabi sebut mak baru ayah. Maka ulama-ulama bersetuju bahawasanya doa mak ibu kepada anak lebih mustajab daripada doa ayah kepada anak. Kalau anak nakal, panggil dia baik. Eh baik, eh mari kejap, panggil dengan nama baik, maka dia mudah menjadi baik. Nampak? Ha? Kalau anak tu bodoh, yang pergi panggil bodoh, koho bodoh. Nah, anak tu bodoh, panggil cerdik. Eh cerdik, mari sini. Mak, batu mak jangan maki hamu anak. Bukan kata ayah boleh, tapi ayah tak berapa masing mulut. Kerana nak kelebihan perempuan pada mulut. Orang laki-laki lebih kaki tangan, anggota zahir. Sungguh. Faham? Orang laki kaki kuat, berlari kuat. Lepas tu kalau lomba lari, dia buat asing. Laki lari suku, perempuan lari suku. Faham? Kalau buat akak berat, tenaga. Orang puan akak suku tak? Tak lawan dengan lelaki. Main bola, nak? Fitness. Orang lelaki suku. Tapi kalau jenis mulut, laki lawan puan boleh. Macam pertandingan menyanyi, puan dengan lelaki sama. Pertandingan bahas, pertandingan debat, laki puan dicapu. Tak buat laki suku. Pasal apa? Pasal orang perempuan, dia lemah sekali-gala, dia lebih mulut. Nampak? Tengok mak kita dengan ayah kita, mana banyak mulut. Nah, ayah 3 minggu tak cakap sepatah, nengung. Mak macam murah gila. Mak. Nah, tu baru mak dok tok lagi. Nah. Jadi kalau perkataan gitu juga, kalau ayah tu doa kurang menjadi, mak doa menjadi. Kata Imam Qurtubi, anak babi, anak degil, anak jahat, mak ambil surah Yasin, baca surah Yasin, niat lembut hati mak, hati anak, tiup pada air, minum kepada anak. Faham? Doa Nabi Daud boleh. Ya Allah, ya Tuhanku, lembutkanlah hati anakku sebagaimana kau lembutkan besi bagi Nabi Daud alaihi salam. Nah. Tapi hak moleknya, mak panggil dengan perkataan-perkataan yang baik. Neh. Jangan panggil benda-benda yang bodoh. Dia mudah jadi baik budak tu. Soalan